guys. Assalamualaikum. Ya, angin kuat lah. Okay, sebenarnya aku tak ada nak buat vlog hari ni. Tengok kalau aku ada mood. Geng, hujan lah geng. Hujan renyai. Tengok sampai mana kita boleh. Aduh, hujan pula. Harap kamera tak basah lah hujan ni. Kalau basah nanya aku. Member cakap tunggu MACD. Bila aku pergi, aduh tak ada. Belum sampai lagi. Kita jalan-jalan dulu. Okay, kita tunggu MACD. Member dah, Roger dah dekat MACD. Dia orang lambat tadi. Aduh. Ayo, lambat ah. Aku yang lambat. Siapa yang lambat sekarang? Aku tunggu tuan mana kau. Có啲車係咪？我嬲我咪點啊？我咪俾佢睇，我哋有點咯。但係我哋平日係好多人。